السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ملء السماوات وملء الارض. وبه ما شاء من شيء بعد. سبحانه سبحانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد. وهو حي لا يموت. وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد. Walaupun Allah dan Rasulnya, dan orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang beriman, Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Di yang beriman, yang penuh barakah ini, marilah yang sama, sama kita dahulukan dengan lafaz syukur alhamdulillah Kehadirat Allah azza wa jal kerana dengan izin dan inayah daripada Allah pada hari yang penuh barakah ini sama-sama kita dapat bersua muka secara live mudah-mudahan di hari Jumaat yang mulia ini kita dapat mengambil sedikit sebanyak ilmu-ilmu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ianya adalah petunjuk di dalam kehidupan kita. Supaya kehidupan kita di dunia ini sentiasa mendapat rahmat barakah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Hari ini kita berada di penghujung bulan Syaban al-Mubarak. Tidak lama lagi dengan izin daripada Allah Subhanahu wa taala kita akan masuk ke satu zaman yang sangat mulia mengikut ajaran Islam Iaitulah zaman yang Allah subhanahu wa ta'ala ciptakan khusus Untuk orang yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala Untuk memperolehi kelebihan-kelebihan dan ganjaran-ganjaran yang tidak disedia oleh Allah di dalam bulan-bulan yang lain. Kelebihan ini disediakan oleh Allah di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak yang akan kita iringi pada minggu hadapan. Allah akan mulakan insya-Allah Ramadan pada tahun ini dengan hari Jumaat. Iaitulah Sayyidul Ayyam Penghulu bagi sekalian hari-hari yang lain Di dalam kuliah Secara online pada pagi yang mulia ini Suka saya menyebut Beberapa perkara tentang Ramadan Al-Mubarak Supaya mudah-mudahan apabila kita sambut Ramadan pada tahun ini kita sambut dalam keadaan kita memahaminya. Kita mengerti apa benda yang disediakan oleh Allah di dalam bulan tersebut. Mudah-mudahan sambutan Ramadan yang kita sambut pada tahun ini akan menjadi satu bulan yang sangat bermakna kepada kita dan satu bulan yang akan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala segala kelebihan yang ada di dalamnya. Mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Di dalam Al-Qur'anul Karim. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun maksudnya wahai orang-orang yang beriman difardukan ke atas kamu ibadat puasa sebagaimana Allah fardukan ibadah tersebut kepada kaum sebelum daripada kamu Mudah-mudahan kamu akan memperolehi taqwa dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam ayat yang lain, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Hudan linnas. Wabayyinatim minal huda wal furqan. Bulan Ramadhan al-Mubarak yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalamnya Al-Quranul Karim yang menjadi petunjuk kepada manusia dan sekaligus keterangan daripada Allah Subhanahu wa taala berkenaan dengan hidayah dan juga petunjuk yang ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim Dua ayat yang sangat bermakna ini perlu kita tadabur. Perlu kita lihat dengan pitu hati iman. Dengan kefahaman kita tentang ibadah yang besar ini yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang beriman kalau kita meneliti sejarah yang berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bulan Ramadan ataupun ibadat puasa difardhukan oleh Allah Subhanahu wa taala pada tahun yang kedua hijriah selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam menegakkan sebuah daulah Islamiah di Madinatul Munawwarah Allah subhanahu wa ta'ala susuli diturunkan ibadah yang besar yaitulah ibadah puasa pada tahun yang kedua hijriah. Yang tentunya di saat yang seumpama ini ada erti yang tersendiri sama ada yang tersurat mahupun yang tersirat. Mengapa Allah Subhanahu Wa Ta'ala ketika membina daulah Islamiah ataupun kerajaan Islam yang tentunya akan menjadi sebuah kerajaan model yang akan menandingi kerajaan yang dianggap hebat oleh manusia dianggap paling bertamadun oleh manusia ialah dua kerajaan yang besar di dunia di zaman itu, kerajaan Rom dan kerajaan Parsi. Dua kerajaan yang bertapak sekian lama di atas muka bumi ini. Sehingga dua kerajaan ini berjaya memahat pemikiran di dalam kepala manusia. Inilah dia kerajaan yang moden. Kerajaan yang maju kerajaan yang hebat sehingga tidak ada manusia di zaman itu yang menyangkakan bahawa dua kerajaan ini boleh jatuh di atas muka bumi ini namun Allah datangkan dengan sebuah kerajaan Islam yang mempunyai perbezaan dari setiap aspek Kerajaan yang dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bumi yang kecil yaitulah bumi Madinatul Munawwarah. Kerajaan ini yang disusun oleh Rasulullah yang dipandu oleh Allah Subhanahu wa taala melalui wahyu Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan ibadah puasa pada tahun yang kedua Hijriah yakni masuk tahun yang kedua Rasulullah mengisi membina sebuah daulah Islamiah ini yang mana dalam ilmu Allah Allah yang maha mengetahui bahawa daulah Islamiah di bumi yang kecil ini mampu mengalahkan dua kerajaan yang menjadi kuasa besar dunia lah kerajaan Rom dan juga kerajaan Persia. Apa kelebihan yang ada di dalam Islam? Apa kelebihan yang ada di dalam agenda Islam? Tentunya masuk di dalam benak pemikiran kita bagaimana Islam akan membina tamadun yang mampu mengalahkan dua tamadun yang besar, Rom dan Parsi. Bahkan lebih daripada itu, ada tamadun daripada China di zaman itu Ada tamadun daripada India Ada tamadun daripada kerajaan Sabah Kerajaan Maing yang bertapak di Yaman Negara Islam yang dibina di Madinatul Munawwarah di bumi Gersang Bumi yang penuh dengan permasalahan-permasalahan kaum dan keagamaan Imam Ibn Hisham rahimahullah di dalam mukhtasarsirahnya mengatakan bahawa agama yang bertapak di Madinatul Munawarah di zaman Rasulullah masuk ke bumi ini lebih daripada 40 jenis agama. Bahasa-bahasa yang dituturkan di Madinatul Munawarah juga terlalu banyak kabilah-kabilah yang ada lebih daripada seratus kabilah yang ganas yang suka berperang bergaduh di antara satu sama lain. Maknanya kita boleh faham bagaimana Rasulullah membina tamadun Islam. Rasulullah terpaksa berhadapan dengan beberapa perkara yang besar. Satu sebelum daripada dibina tamadun bagaimana Rasulullah nak menyelesaikan isu perkauman melalui Islam yang membawa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin tidak kami utuskan kamu wahai Muhammad kecuali untuk kamu bawa Islam yakni dilaksanakan Islam di Madinah hasilnya kamu akan dapat lihat rahmatan lil alamin bukan rahmatan lil alamin yang kita bercakap. Islam tak dilaksana. Tiba-tiba kita sebut rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin. Dia tidak akan jadi rahmat. Bahkan sebaliknya barangkali dia boleh jadi rahmatan lil kafirin. Rahmatan lil alamin yang dibina oleh Rasulullah. Cuba kita lihat Rasulullah berhadapan dengan berbagai-bagai ancaman. Yang pertama Rasulullah mesti memastikan kaum yang berbagai-bagai di Madinatul Munawwarah disatukan melalui agenda Islam yang berbeza dengan sekalian agenda penyatuan yang dicadangkan oleh kuasa besar dunia di zaman itu yang ada dalam ideologi-ideologi pemikiran cerdik pandai manusia di zaman itu Islam berbeza dengan mereka Islam yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mampu menyatukan manusia di Madinatul Munawwarah. Yang kedua, Rasulullah mesti menyelesaikan konflik agama. Yang mana agama dianuti oleh manusia di Madinah lebih daripada 40 agama. Suatu yang sangat sukar. Tetapi Islam ada cara dia sendiri. Dia ada keistimewaan dia sendiri. Yang apabila Islam dilaksanakan, mesti dilaksanakan Islam terlebih dahulu secara tadaruj. Secara beransur-ansur. Diberi kefahaman kepada manusia terlebih dahulu. Apabila manusia memahami makasid syariah, Tujuan syariat Allah subhanahu wa ta'ala diperkenalkan kepada manusia Semua manusia faham Manusia yang beriman kepada Allah mereka boleh faham Dan yang tidak beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala Yakni golongan bukan Islam Mereka lihat agenda Islam yang baik Mereka faham Barulah Islam dilaksanakan di waktu itu Maka Islam berjaya melepasi tahap ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga dia perlu membina syakhsiah dalam kalangan umat Islam. Kerana pembinaan tamadun ini perlu kepada ahli-ahli fikir. Kumpulan yang boleh membangunkan Madinatul Munawwarah macam mana Rasulullah nak bina Madinah di sudut tamadun? dalam bidang ekonominya, pembangunannya, sama ada pembangunan fizikal maupun pembangunan kepada manusia itu sendiri perlu kepada satu sebuah agenda yang berpandukan kepada al-Quran yang berpandukan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang ketiganya berpandukan kepada kebijaksanaan akal manusia macam mana para sahabat Ridwanullahu alaihim ajma'in yang berada di Madinatul Munawwarah nak memerahkan otaknya untuk membina Madinah supaya Madinah lebih kehadapan berbanding dengan Makkah Al-Mukarramah yang dipimpin oleh Jahiliyah. Madinah lebih maju berbanding dengan Rom. Madinah lebih hebat berbanding dengan Parsi, berbanding dengan Yaman, berbanding dengan China. Semua ini memberi satu persoalan kepada kita bagaimana pengisian yang diisi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk membangunkan Madinah. Sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Suka saya mengambil dalam kuliah secara online ini satu aspek iaitulah Allah Subhanahu wa taala memfardukan Ramadan al-Mubarak setelah Rasulullah melepasi tahun yang pertama masuk tahun yang kedua Allah fardukan ibadat puasa ini kepada umat Islam kerana ibadah ini akan menentukan kehebatan individu manusia yang disebut di dalam ayat yang saya baca la'allakum tattaqun mudah-mudahan mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah pernah mentafsirkan at-taqwa dengan menyebut al khawfu minal jalil wal amalu bi muqtada tanzil wal qana'atu bil qalil wal isti'dadu li yaumir rahil taqwa yang pertama kata sayyidina ali al khaufu minal jalil manusia perlu takut kepada allah rabbul jalil lebih daripada sekalian perkara yang lain yang kedua wal amalu bi muqtada untuk memastikan manusia boleh beramal dengan kitab yang diturunkan Iaitulah Al-Quranul Karim Bukan saja Al-Quran ini dibaca Tetapi Al-Quran perlu dihayati Al-Quran perlu diamalkan Sama ada di dalam negara, di dalam masyarakat, di dalam keluarga Dan untuk diri kita sendiri Al-Quran mesti diamalkan, bukan kita baca kita kena hindarkan budaya Dalam bulan Ramadan. Kita baca Al-Quran Lepas daripada baca Al-Quran Kita tutup ha? Khatam Al-Quran Ambil Al-Quran letak atas kepala Alhamdulillah Aku boleh khatam Kita pun letak atas almari Al-Quran bicara perkara lain Kita buat benda lain Al-Quran ajar benda lain Akidah pemikiran kita macam lain Al-Quran macam lain Masyarakat kita jadi macam lain kita tidak mau. Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajah minta kepada kita wal amalu bi muqtadat tanzil. Kita mesti beramal dengan Al-Quranul Karim yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam bulan Ramadan al-mubarak. Yang ketiga wal qanaatu bil qali. Kita berpuas hati dengan nikmat yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita walaupun hati kecil kita menganggapkan nikmat ini kecil walaupun nikmat daripada Allah ini sebenarnya terlalu banyak kepada kita firman Allah taala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha Sekiranya kita hitung nikmat yang dianugerah oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, tak terhitung kita sangat banyak. Pagi ini saja kalau kita renung nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, kepada saya. Hari ini saya boleh bercakap, alhamdulillah. Kalau tak boleh bercakap hari ini, seteru wal'iyazubillah, Minta lindung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa juta saya nak bayar? Tangan saya boleh bergerak, kaki saya boleh berjalan, mulut saya boleh makan, akal saya boleh berfikir. Bilion pun kita tak boleh nak bayar. Trilion pun kita tak boleh nak bayar. Nekmat yang dianugerah oleh Allah tidak termasuk lagi nikmat yang lain nikmat kebun kita nikmat anak-anak kita nikmat harta benda kita nikmat kemudahan yang ada Allah bentangkan dunia dan segala isi-isinya untuk kita tak terhitung nikmat daripada Allah tapi jiwa kita manusia yang iman kita lemah kadang-kadang kita rasa nikmat daripada Allah itu sedikit Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajha mengajar kepada kita supaya kita rasa syukur dengan nikmat yang diberi oleh Allah. Kita bersyukur insya-Allah Allah Subhanahu wa taala pasti akan menambahkan nikmat kepada kita. La in la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Maksudnya kalau kamu wahai manusia bersyukur dengan nikmat yang dianugerahkan oleh Allah, pasti Allah akan menambahkan nikmat kepada kamu. Tapi kalau kamu kufur, Allah sediakan kepada kamu seksa azab yang tidak terperi pedihnya. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Taqwa yang keempat yang disebut oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajah... yaitulah wal isti'dadu li rahil. Kita sentiasa bersiap sedia untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Yakni bersedia untuk mati. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian ramai dalam kalangan manusia. Bila sebut mati, dia takut. Takut mati. Sepatutnya kita umat Islam jangan takut mati. Kita kena takut selepas daripada mati. Selepas daripada mati kita jadi manusia yang berjaya ataupun manusia yang dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jadi ahli syurga ataupun kita jadi ahli neraka mati adalah perpindahan daripada alam dunia kepada alam akhirat itu saja sebagaimana kita dilahirkan perpindahan daripada alam rahim ibu kita kepada alam dunia dinamakan kelahiran kita beranak kita lahir perpindahan daripada alam dunia kepada alam akhirat nama dia mati semua makhluk mengalami proses ini yang perlu kita takut iaitulah apabila kita berpindah ke alam akhirat, kita menjadi ahli neraka Allah. Wal kita dibakar hangus oleh Allah. Kita diseksa oleh Allah sampai bila-bila. Inilah yang perlu kita takut. Kalau kita takut kepada alam ini, nescaya kita akan berwaspada di dunia. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Empat aspek yang disebut oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib ...karramallahu wajha adalah asas kepada tamadun manusia. Bagi Rasulullah membina tamadun Islam di Madinatul Munawwarah daripada penyusunan yang disusun oleh Allah yakni apabila Islam ini masuk tahun yang kedua Hijriah Islam memerintah Madinatul Munawwarah Islam mesti membuktikan kehebatan dia Islam mesti membina tamadun kemajuan dunia yang mampu mengatasi kemajuan yang dicapai oleh Rom, oleh Parsi, oleh Makkah Al-Mukarramah, oleh Yaman, oleh China di zaman itu. Tentunya proses untuk membangunkan negara, membangunkan manusia, membangunkan segala-gala mengikut ajuan-acuan Islam, dia adalah suatu yang sangat mencabar. Namun Islam mempunyai kelebihan yang hebat. Ini tamadun Islam. Allah Subhanahu wa taala menyusun kekuatan Islam. Di antaranya saya mengambil aspek Ramadan al-Mubarak. Allah Subhanahu wa taala syariatkan puasa di dalam bulan Ramadan. Yang saya sebut intifati ibadat puasa la'allakum tattaqun yang diulas panjang oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajah ada empat unsur yang menyebabkan Islam dalam semua aspek ekonomi, pendidikan, tamadun, keselamatan dalam negara, hubungan diplomatik, pendidikan, kebudayaan, Bagaimana Islam membangunkan aspek-aspek ini yang mampu mencabar tamadun yang lain. Islam ada keistimewaan. Salah satu daripadanya melalui ibadat puasa. Daripada awal zaman Islam memimpin Madinatul Munawwarah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan ibadat puasa supaya kita lebih memahami ibadat puasa ini adalah penjanaan kepada manusia untuk membina tamadun negara sebab itulah Ramadan al-mubarak tidak difardhukan oleh Allah Subhanahu wa taala di zaman makiah kalau kita kira di zaman makkah umat Islam diseksa macam-macam untuk memastikan Islam ada ketahanan Allah syariatkan ibadat Ramadan ini daripada zaman Mekah. Tapi Allah yang maha mengetahui, Allah menyusun supaya kita mengkaji, kita belajar. Allah syariatkan Ramadan apabila Rasulullah memulakan pembinaan negara di Madinatul Munawwarah. Tahun yang kedua Hijriah. Kerana kelebihan yang ada pada Islam. Yang pertama iaitu apabila Rasulullah membina kemajuan macam mana supaya kemajuan yang dibina oleh Rasulullah berjalan dengan baik bila kita bercakap isu kemajuan negara isu pembangunan pembangunan melibatkan manusia ada kontraktor ada orang yang merancang pembangunan sebagaimana pembangunan yang berlaku di zaman kita ada agensi-agensi tertentu, ada manusia, ada kontraktor, ada pekerja, ada orang yang berkuasa ha, meluluskan projek ini boleh jalan, projek ini tak boleh jalan. Ada kementerian-kementerian, ada pihak yang berbagai-bagai untuk membangunkan ini. Kalau kita lihat dunia moden pada hari ini. Sama ada negara-negara yang maju Amerika, Britain Jepun, China, banyak negara-negara. Kita lihat apabila mereka berkecempung, mereka berinteraksi untuk membangunkan negara, kita dengar perkara-perkara negatif yang sangat banyak. Kita dengar berlakunya rasuah. Kita dengar berlakunya penyalahgunaan kuasa. Penipuan. Macam-macam perkara ada orang yang bertindak dia nak kaya cepat. Ada orang yang sanggup dia buat syarikat gergasi yang besar Untuk dia mengaut harta benda kerajaan menjadi milik dia Macam-macam kalau kita dengar Mengapa perkara ini berlaku? dan mengapa pembangunan tamadun manusia yang dibangun oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinatul Munawwarah di sudut perdagangan antarabangsa dan seumpamanya kita baca dalam sejarah tidak ada seorang para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajmain yang menyeleweng yang terima rasuah yang bagi rasuah yang salah guna kuasa, yang menipu, yang itu, yang ini. Alhamdulillah bersih. Mengapa bersih? Salah satu daripadanya kerana Ramadan Al-Mubarak. Allah syariatkan bulan Ramadan. Kepada umat Islam sejaga. Kerana bulan Ramadan sebagaimana yang Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajah sebut yang saya ulas sepintah lalu. Al-khawfu minal jalil perkara pertama takut kepada Allah Rabbul Jalil kita takut kepada manusia kita boleh mengelak kita boleh elak kerajaan sebagai manusia perdana menteri ke menteri ke ada masa dia tahu perbuatan kita ada masa dia tak tahu dan perdana menteri ada orang boleh tipu menteri ada orang boleh tipu pihak berkuasa polis mahkamah kita boleh helak, kita boleh tipu, kita boleh buat itu, kita boleh buat ini macam-macam. Tapi Allah kita tak boleh buat. Allah ya'lamu ma fi sudur. Allah tahu sampai di lubuk hati manusia. Bukan sekadar kita tahu bahawa Allah ni tahu. Tapi kita faham, kita manusia ini akan berpindah daripada alam dunia kepada alam akhirat yang ada padanya neraka Allah. Yang disebut oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajah Taqwa daripada ibadah puasa Ada empat unsur Takut kepada Allah Rabbul Jalil Al-khawfu minal jalil Wal-amalu bi muqtada tangzil Kita beramal dengan Quran yang diturunkan Wal-qana'atu bil qalil Kita berpuas hati Berpada-pada dengan nikmat yang dianugerah oleh Allah kepada kita Dan yang paling akhir iaitu wal isti'dadu li rahil kita bersiap sedia untuk berpindah daripada alam dunia kepada alam akhirat iaitu alam yang ada padanya syurga Allah dan ada padanya neraka Allah wal iazubillah pak unsur ini menyebabkan para sahabat ridwanullahi alaihim ajmain Waktu mereka membina tamadun manusia di Madinah Al Munawwarah, mereka berjaya pada semua aspek. Para sahabat yang jujur, yang telus, yang bekerja untuk Allah. Bukan mereka bekerja untuk manusia. Bukan mereka bekerja untuk semata-mata batang tubuh Rasulullah kerana nama dia Muhammad. La. Tapi kerana Rasulullah. Dia bekerja kerana Allah. Lillahi wali rasul. Kerana Allah, kerana rasul. Menyebabkan dia akan menggunakan segala kepakaran dia kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dia bina negara ini paling hebat. Mengatasi sekalian tamadun yang ada di zaman itu. Ini kekuatan pembinaan kemanusiaan. Sebab itulah di dalam kerajaan Islam. Dia ada dua perkara. Yang pertama sebuah kerajaan Islam ataupun tamadun bagaimana-mana negara yang pertama kita mesti memiliki kekayaan sama ada daripada hasil bumi yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita kita ada hasil bumi yang kita keluarkan kita ada petroleum kita ada gas kita ada bijih-bijih bijih timah bijih besi emas dan kita ada sumber-sumber asli. Kita ada sawit, kita ada getah, kita ada macam-macam. Itu sumber yang dianugerah oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita guna. Yang kedua kita maju ke negara melalui akal manusia. Kita kena hebat bertindak. Kalau kita tidak ada sumber asli, macam mana kita nak tarik pelabur-pelabur supaya pelabur ini masuk dalam negara kita? apa prasarana yang perlu kita kena buat Bidang pelancongan sebagai contoh Kita fikir dalam negara kita yang sarat dengan sejarah Yang beberapa kali saya sebut Negara kita sarat dengan sejarah Sejarah yang berbagai-bagai Di Melaka ada sejarah di Melaka Sejarah kesultanan Di Kelantan ada sejarah kesultanan yang tersendiri di Terengganu ada sejarah tersendiri. Tetapi sejarah ini berkubur. Terkubur begitu saja. Kalau orang lalu tempat ini orang tak tahu apa. Kenapa? Kita tidak fikir macam mana kita nak bangkitkan semula sejarah ini. Di sudut bangunan dia. Ya. Umpamanya sebagai contoh. Yang raja-raja Melayu menghantar yufti kepada Raja Siam Ada tempat-tempat yang Dibuat emas Bunga emas itu dibuat dalam negara kita Mana tempatnya? Orang tak tahu Dan ada tempat yang diserahkan kepada Wakil daripada Raja Siam Dan ada kalanya Raja Siam ini Mari ke Malaysia Mana tempatnya? Tak ada Kalau kita bangunkan tempat ini Berkali satu tempat Kalau kita habiskan 10 juta yang satu bangunan, satu tempat ini tempat sejarah sekian-sekian sekian. Saya yakin dalam tempoh lima tahun sampai sepuluh tahun saja kita akan memperoleh keuntungan. Kita boleh menarik pelancong-pelancong, pelabur-pelabur daripada luar datang ke negara kita untuk mereka meneliti, mereka melihat, mereka tengok keindahan yang ada dalam negara kita. Kita perlu kepada pakar-pakar yang mempunyai idea, bukan ha, memiliki orang panggil ha, dengan maaf kalau saya sebut ha, jadi menteri serono ha, jadi itu serono jadi pengurus JLC serono tapi idea untuk dia bangunkan negara ni tak ada dia tidak banyak ha, baca sejarah dia tidak banyak baca buku-buku dan dia tidak berjalan di atas muka bumi yang banyak untuk kaji, bukan jalan melancung saja kaji. Kalau negara lain ni ada benda-benda ni. Apa benda yang perlu kita ambil untuk kita bawa masuk dalam negara kita? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia bentuk para sahabat dan para sahabat memiliki kekuatan ini. Para sahabat yang boleh berfikir. Macam mana Madinatul Munawarah untuk dibina Dan pembinaan yang dibina oleh para sahabat Melalui landasan Islam Ataupun acuan yang ada dalam Islam Yang terbentuk Antaranya hasil daripada ibadat puasa La'allakum tattaqun Ada empat unsur Yang disebut oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib Karamallahu wajah Ada empat unsur Empat unsur ini Membezakan jentera Islam Rakyat Islam pemimpin-pemimpin Islam berbanding dengan pemimpin-pemimpin yang lain. Dalam tempoh yang agak singkat, Abu Sufyan waktu dia belum memeluk Islam. Sebelum daripada Rasulullah berpindah membuka kota suci Makkah Al-Mukarramah tahun yang ke-8 Hijriah. Abu Sufyan dah boleh baca kehebatan negara Islam Madinatul Munawwarah kalau tidak disekat Madinah akan menghancurkan Mekah bukan hancur di bom di dihancurkan begitu tak Mekah akan tewas kepada Madinatul Munawwarah di sudut ekonomi di sudut kebudayaan di sudut pembangunan di sudut tamadun di sudut kehebatan sebab umat Islam yang membina Madinatul Munawwarah mereka memiliki sifat yang istimewa yang disebut oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajah dalam empat unsur yang ada tadi. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Sebab itu kalau kita lihat kehebatan yang dimiliki oleh umat Islam hasil daripada ibadat puasa. Saya ambil satu contoh yang mudah yang contoh yang Ha, kita barangkali kali bila sebut benda ini kita rasa eh ha, peperangan peperangan tak ada orang yang nak kepada peperangan siapa-siapa sekalipun semua manusia dia takut ha, kalau dia terbunuh ha, di medan peperangan ha, semua takut kalau kita meninggal dunia macam mana anak-anak kita macam mana harta benda kita macam mana anak, anak isteri kita macam mana keluarga kita semua orang fikir semua orang fikir tetapi cuba kita lihat Para sahabat Nabi Ridwanullahu alaihim ajma'in Berdepan dengan peperangan di Madinatul Munawwarah Mereka nak mati Mereka nak mati Bahkan mereka meletakkan Al-mautu fisa bilillahi asma amanina Mati di jalan Allah adalah cita-cita mereka yang paling tinggi. Sebab apa? Kalau mereka mati di jalan Allah, mereka akan masuk syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala tanpa hisap. Mereka dianugerah oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala syurga tanpa hisap. Subhanallah. Ini yang mereka nak. Sebab hidup mereka di hari akhirat adalah selama-lamanya mereka boleh beza antara dunia dan akhirat. Dunia para hadirin. Siapa saja kita, kita akan mati. Rakyat mati, pemimpin mati, raja-raja mati. Mati. Dan mati ini tidak ada siapa yang boleh pertahankan diri dia. Kita baca dalam sejarah ada anak raja ni mati beranak. Mati beranak kecil raja-raja di negara Arab. Anak dia beranak, melahirkan anak, meninggal dunia. Sebab nyawa milik Allah. Raja-raja sendiri ada yang mati umur 20-an, ada 30-an, ada 40, ada 60, ada 80. Sama sebagaimana orang kampung. Orang kampung pun sama. Ada mati awal, ada mati pertengahan umur, ada mati umur dia 100 lebih sikit semua mati tapi di hari akhirat kita tak akan mati. Para sahabat ridwanullah alaihi majmaen, para tabiin. Golongan hawariyun. Mereka tak fikir masalah ha, mati hidup dunia ini. Mereka nak hidup yang kekal abadi di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Sebab di sana kita tempat kita istirahat. Di sana tempat untuk kita melepaskan segala hawa nafsu kita. Kita nak apa? Nak minum arak bukan dunia, akhirat. Allah sediakan sebuah anak sungai mengalir dalam syurga kita min khamrin lazzatin li Dialirkan arak. Yang nekmat dia tak terkata yang hebat dia, kita minum kita tak mabuk macam dunia kita suka dengan wanita Allah bukan anugerah wanita macam dunia wanita macam dunia ni para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, tak kiralah wanita ke lelaki ke, dia ada cacat dia dia ada cacat dia ada orang hidup macam tapi tubuh dia macam tisjuk gemuk, besar. Ada orang kuruh molek tapi hidung kepit. Ada orang ni comel, badan dia seling. Nah, orang kata body kengga. Tapi hitam legam. Ada orang putih tapi pendek. Semua manusia ada cacat dia. Itu pun kita suka, orang perempuan suka pada lelaki. Lelaki pun sama. Ada orang kaya ha? Kaya Tapi body macam labu air Kaya duit banyak Tapi isteri dia tengok Allah haba Perut dia bukan mengandung 9 bulan Mengandung 19 tahun ha? Ini, ini kelemahan yang ada pada manusia itu pun kita suka lelaki suka kepada perempuan perempuan suka kepada lelaki di hari akhirat Allah sediakan kepada kita bidaidari wanita-wanita disediakan oleh Allah bidaidara ramai mana yang kita nak dipersilakan, tak payah cari itu iman ha? nekmat yang kita lihat di syurga, kita tengok kebun kita tengok milik kita dunia kita tengok kebun Ha, kita lalu ke mana-mana orang Kuala Lumpur kalau dia lalu ha, belakang UKM Bangi tengok kebun macam-macam ha, ini pokok durian ini pokok manggis ini pokok ni hak siapa hak jabatan pertanian bukan hak kita hari akhirat apa yang kita tengok adalah hak kita ya hak kita sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala dia bina tamadun Islam ini dia ada acuan daripada agama kita lihat para sahabat masuk medan peperangan. Mereka berebut nak mati. Sebab itu mereka menang menentang musuh-musuh Islam di sepanjang zaman. Menang. Ha? Peperangan badar 313 orang. Lawa orang musyrikin 950 orang. Islam menang. Walaupun 313 orang ada pedang dua bilah. Ada kuda dua ekor musuh-musuh Islam dengan baju besi dengan panah dengan lemih, dengan kuda dengan bekalan makanan dengan lengkap 950 orang kalah. Begitulah peperangan-peperangan yang lain yang banyak. Islam menang sebab asas kepada tamadun manusia, kehebatan manusia yang uh, di di Bentuk oleh Allah subhanahu wa ta'ala Yang berbeza dengan sekalian ajaran yang lain Menyebabkan Islam ada kekuatan kehebatan Begitulah kalau kita lihat Dalam bulan Ramadan al-Mubarak Allah tarbiah Peperangan badar berlaku bulan Ramadan Berlaku bulan Ramadan Peperangan al-Ahzab Sebahagian daripadanya dalam bulan Ramadan Ha, gali, pari, apa semua sekali. Dalam bulan Ramadan. Pembukaan kota suci Makkah Al-Mukarramah dalam bulan Ramadan. Pembukaan Spanyol berlaku dalam bulan Ramadan. Pembebasan kota suci Baitul Maqdis berlaku dalam bulan Ramadan. Mengapa Allah Subhanahu Wa Taala pilih bulan Ramadan ini menjadi bulan kuduh, bulan contoh tauladan kepada manusia? Ha, bulan untuk kita pastikan qudwatun hasanah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah Allah jadikan Rasulullah contoh tauladan bukan mudah kita nak ikut Rasulullah bukan mudah ha, bukan mudah tapi dengan asas kekuatan bulan Ramadan ini, insya Allah kita boleh jadikan dia sebagai kudwatun hasanah dalam hidup kita. Sebab itu saya nak rumuskan sebelum daripada kita masuk bulan Ramadan kita muhasabah diri kita. Yang kedua kita perlu memahami apa yang disediakan oleh Allah dalam bulan Ramadan. Futihat ya. abwabul jannah. Wa ghalliqat abwabun nar. Futihat abwabul jannah. Allah buka pintu-pintu syurga. Wa ghuliqat abwaban nar dan Allah Subhanahu wa taala tutup sekalian pintu neraka. Wa hufidatis syaitan-syaitan dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi ganjaran yang besar dalam bulan Ramadan. Kita baca Al-Quranul Karim diganda oleh Allah dalam bulan Ramadan ada Lailatul Qadar. Biar kita faham dulu. Apa benda yang Allah sedia dalam bulan Ramadan Supaya bila kita sambut Ramadan Al-Mubarak Kita tak sambut dengan adat budaya Bila mari bulan puasa Orang pakat puasa Kita pun puasa ha? Orang lain yang semaya terawih Kita tak semaya Orang lain tak darus Al-Quranul Al Karim Kita tak tadarus Sebab apa? Kita tak faham Apa benda yang Allah sediakan dalam bulan Ramadan kepada kita Selain daripada kita belajar bilah kita ada zuq zuq kita menjiwai apa yang disediakan oleh Allah kita menjiwai kita sambut Ramadan dengan iman ha sambut dengan iman para hadirin sekalian hari ini bagi saya, saya rasakan hampir pasti kita sambut Ramadan dalam keadaan kita dikepung oleh COVID-19. Kita akan menunaikan Ramadan di rumah masing-masing. Stay at home. Kita duduk di rumah. Kita duduk di rumah kita, kita hiaskan Ramadan di rumah kita. Tarawih Biarlah ha, kita sambut sekali dengan anak-anak kita, sekali dengan isteri kita. Kalau sebelum daripada ini kita duduk komen imam-imam di masjid. Ha, semua tak kena kita ni. Imam baca cepat dia kata cepat tu imam ni. Imam baca lambat dia kata lambat tu imam ni. Imam baca pendek dia kata pendek sangat. Imam baca panjang dia kata panjang. Akhir sekali dia tak semayan terawih. Kali ini biar dia sendiri jadi tu imam biar dia setinggi jadi tu imam. Ah dia nak baca pendek ke nak baca panjang ke ah kita tengok. Tapi kita sambutlah Ramadan. Ah sambut sebaik mungkin. Kita sambut di rumah dengan anak-anak kita. Biarlah kita tadarus. Kita, isteri kita, anak-anak kita kita tadarus. Kita bertarawih Ah. Makan, minum. iftar, sahur. Dalam tempoh kauwi saya rasa ada hikmah yang besar. Supaya makanan kita itu biar ada keterbatasan. Sebab kita ini Ramadan untuk kita menghayati macam mana kehidupan fukarak wal masakin. Mereka kahir pagi makan pagi, kahir petang makan petang. Kita kawi ini kadang-kadang kita terasa macam mana susah kehidupan. Itulah dia kehidupan fukarak wal masakin. Kehidupan mereka mudah-mudahan insya-Allah sama-sama kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita sambut bulan Ramadan al-Mubarak insya-Allah mudah-mudahan bulan Ramadan al-Mubarak ini memberi keberkatan untuk kita semua insya-Allah dan akhirnya saya nak mengucapkan atas nama Dewan Ulama Pas Pusat mengucapkan selamat menyambut Ramadan al-Mubarak Ramadan Karim Barakallahu Fikum Kepada seluruh umat Islam di Malaysia dan seluruh dunia Mudah-mudahan insya Allah kita sambut Ramadan pada tahun ini Penuh keberkatan Juga saya ingin mengucapkan selamat Menyambut ibadat puasa Kepada seluruh rakyat di bumi Pasir Putih Kelantan Ha, di bawah parlimen saya ha, parlimen Pasir Putih ha, insyaallah ha, kita sambut Ramadan ini dengan iman dan wahtisabah ha, kita sambut dengan iman dan ihtisab kita memahami kita jaga kita segala-galanya kita sambut Ramadan ini mudah-mudahan insyaallah rakyat Pasir Putih ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita sambutlah Ramadan ini dengan kesederhanaan di sudut makan minum dan kita tingkatkan di sudut ibadah jangan terbalik jangan terbalik jangan pula jadi ibadah dalam bulan Ramadan ini down bulan Ramadan bulan kita tidur bulan kita apa ha? makan kita Allahu akbar ha makan kita banyak ha daripada kita berbuka ni sampai tengah malam tu makan ni, sampai sahur pula ha makan lepas tu siang hari kita tidur jangan begitu Ha, jangan begitu ha, kita puasa puasalah ha, dalam keadaan yang ha, terbaik dan dalam bulan Ramadan ini saya seru kepada ha, semua masyarakat di Pasir Putih ha, kena tengok-tengok rakyat di Pasir Putih orang yang kaya orang yang berada kroni akallah ha, kita terimalah dengan syukur apa yang anugerah dianugerah oleh Allah kepada kita dan kita sumbanglah kepada masyarakat yang susah, yang menderita terutama sekali di musim COVID-19 ini supaya kita sama-sama membantu dan saya minta kepada seluruh rakyat di Pasir Putih supaya bertenang khususnya di sudut bantuan-bantuan yang diholokan kita terimalah dengan seadanya dan ingin saya pesan bahawa sumbangan-sumbangan ini ada yang berbeza-beza. Ada sumbangan daripada JKN, nilai dia RM100. Ada sumbangan daripada pihak lain, daripada majlis agama. Yang nilai dia kurang, ada RM30, ada RM50, ada RM20 menyebabkan ada orang yang terima banyak, ada orang yang terima sikit, Ha, kita walqana atubil qalil diajar dalam agama kita supaya ha, kita berpuas hati dan kepada semua rakyat yang ha, rasa benar-benar dia ini ha, terlepas ataupun terlepas pandang daripada bantuan harap jumpalah dengan penghulu-penghulu masing-masing, adun-adun yang ada di kawasan masing-masing dan tidak kecuali saya sendiri. Saya sendiri yang saya rasa saya terbuka, boleh jumpa, boleh telefon kalau ada sesiapa yang betul-betul memerlukan kepada sumbangan dan sebagainya. InsyaAllah kita pakak-pakak bantu, membantu, tolong, menolong di antara satu sama lain. Jangan kita duduk lepas ikut sih. Ada orang yang tembok dalam Facebook Ada orang yang itu, ada orang yang ini Alhamdulillah di Pasir Putih ini Kaedah pengagihan kita Kita tidak mengira parti politik Kita tak mengira fahaman-fahaman itu ini Asalkan mereka ini rakyat Pasir Putih InsyaAllah orang yang berhak untuk terima insyaallah dia akan dia akan sampai kalau ada yang terlepas diharap supaya menghubungi orang-orang tertentu sebagaimana yang saya sebut dan kepada semua saya ingin mengucapkan selamat menyambut Ramadan al-mubarak pada tahun yang mulia ini mudah-mudahan Ramadan ini memimpin kita ke syurga Allah Subhanahu wa taala insyaallah yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala yang tidak baik datangnya daripada kelemahan dan kejahilan saya sendiri aqul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh